Washington mahu kerjasama erat dengan Kuala Lumpur diperkukuh menerusi pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. Presiden Joe Biden menyatakan komitmen untuk mengukuhkan hubungan dengan Malaysia termasuk dalam bidang ekonomi digital, krisis cuaca dan sekuriti tenaga. Perdana Menteri menerusi muat naik di Facebook berkongsi surat dikirim Presiden Amerika Syarikat itu yang mengucapkan tahniah kepada beliau atas pelantikan sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10. Menurut Datuk Seri Anwar, beliau berharap dapat bekerjasama dengan Washington bagi manfaat bersama seluruh rakyat. Biden pula berharap untuk memperkukuhkan lagi perkongsian kedua-dua negara termasuk bekerjasama membina pertubuhan ekonomi yang inklusif dan rantaian bekalan yang berdaya tahan melalui rangka kerja ekonomi Indo-Pasifik.